Afa Fatullah. Tak ada orang tengok pun Fah. Live apa ni? Rabai ni muka. Okay. Kenapa tu? Kenapa tu? Afa kencing dalam kereta ucu ke tadi? Semalam. Cakap lah. Tak. Tumpah air je. Tumpah air je? Tumpah air je. Afa yang semboy ke? Semboy lah. Afiq asyik bacok ni tak apa. Abanglah Afiq cium pada Afa. Afiq cium pada Afa? Ucu dah gelap. Apa? Afa dah putih. Apa putih yang bau? Afa dengan Ucu dah putih. Dia kata bye-bye. Bye-bye.